Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 27 Mac bersama saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim dan juru bahasa isyarat Muhammad Hamchar Zamani. Tajuk utama malam ini. Kebijaksanaan, kekuatan dan kemuliaan Islam selesaikan masalah. Juga pensyarah terlampau adakan hubungan intim pelik dan songsang. Kejayaan menyelesaikan isu kuil bukan kerana keangkuhan tetapi kebijaksanaan, kekuatan dan kemuliaan Islam berucap dalam majlis pecah tanah Masjid Madani, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan umat Islam perlu menjadi contoh yang baik dengan menampilkan peribadi mulia seperti ihsan, kasih sayang dan keadilan. Bagi saya falah sebenarnya, falah itu bila kita dapat muncul Sebagai contoh yang baik Ini orang Islam pribadinya baik Esan Penyayang Adil Bukan contohnya itu bengis Dan benci Ini tidak pernah menjadi Dasar Yang kita dukung Bahkan Akhirnya apa? Amin dikatakan Apa yang akhirnya yang kita minta Dirikan masjid di mana di seluruh kawasan ini Dan diwakafkan, ya tapi ada kuil, dipindahkan, gunding dengan baik, peroleh tak? Ya, yang kita, ini yang kita sudah capai. Beliau turut menekankan konsep falah atau kejayaan sebenar yang menurutnya dicapai apabila umat Islam dapat menjadi teladan kepada masyarakat melalui sikap yang baik. Masjid Madani yang akan dibina di atas tanah milik Jeko di Lot 328 Jalan Munshi Abdullah itu dijangka siap dalam tempoh 24 bulan dari tarikh mula pembinaan dan bakal menjadi mercu tanda baharu pembangunan syiar Islam di Lembah Kelang khususnya Kuala Lumpur. Selain berfungsi sebagai pusat ibadah, masjid itu juga akan menjadi institusi pembangunan rohani selaras dengan gagasan Malaysia Madani. Malah kerajaan turut mencadangkan supaya masjid itu menjadi pusat interaksi masyarakat termasuk bagi golongan bukan Islam agar mereka lebih memahami ajaran Islam dengan lebih dekat. Pengurusan tertinggi Felda diberi tempoh sebulan untuk mengemukakan cadangan hala tujuh baharu. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata pelan baharu itu dapat menjamin masa depan yang lebih baik kepada kalangan ribuan peneroka Felda di seluruh negara. Katanya agensi itu tidak boleh kekal dalam hala tuju sedia ada. Saya akan pastikan supaya seluruh kekuatan dan jentera baik kerajaan, kementerian kewangan dan pakar-pakar lain untuk memastikan bahawa kita puas hati dengan pendekatan baru hala tuju baru supaya dalam masa singkat ini kita beri keyakinan kepada ratusan ribu peneroka bahawa kita sekarang sudah sampai ke tahap di mana lonjakan itu amat teruk. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Amanat Perdana dan Majlis Berbuka Puasa bersama warga FELDA di ibu negara semalam. Perdana Menteri beri jaminan bahawa Kerajaan Madani akan memastikan felda di landasan yang kukuh sekaligus menjamin masa depan yang lebih baik buat peneroka dan ekonomi negara. Kerajaan juga katanya memberikan suntikan hampir RM1 bilion ringgit setahun bagi kelangsungan agensi dan masa depan peneroka. Terdahulu Datuk Seri Anwar mengadakan lawatan dan mesyuarat bersama pihak pengurusan tertinggi felda di majlis berbuka puasa yang disertai 1,300 jemputan termasuk 400 wakil peneroka generasi baru serta pegawai dan wakil anak syarikat Felda. Sementara itu, Felda bersedia memperinci pelan tindakan berdasarkan data dan kajian sedia ada dalam menentukan hala tujuh agensi itu dalam tempoh yang diberikan Perdana Menteri. Menurut Jabatan Komunikasi Strategik Felda, langkah itu akan dilakukan segera selepas Aidilfitri. Selain mengambil input daripada kepimpinan dalaman agensi itu, kepimpinan negara, pakar sektor perdagangan, pakar ekonomi dan pihak berkepentingan. Langkah itu bertujuan memperhalusi semua inisiatif yang mampu membawa lonjakan besar sebagai pemangkin pembangunan ekonomi luar bandar khususnya dalam sektor peladangan dan pembangunan komuniti. Pendekatan inklusif ini akan memastikan setiap dasar yang dirangka bakal memberi ledakan kebaikan yang memberikan perubahan yang signifikan. Felda yakin dengan sokongan padu daripada kerajaan bandar ini serta kolaborasi erat antara pihak berkepentingan mereka mampu merealisasikan visi untuk memperkasakan peneroka dan terus memainkan peranan utama dalam menyumbang kepada kestabilan ekonomi dan sosial negara. Semalam Perdana Menteri dilaporkan memberi tempoh sebulan kepada pengurusan Felda untuk mengemukakan pelan hala tuju baharu bagi agensi berkenaan. Pelan itu bertujuan mengangkat martabat Felda serta semua agensi dan anak syarikatnya yang memerlukan lonjakan untuk berada di landasan ampuh. Jabatan Komunikasi Strategik Felda mengalu-alukan saranan yang dinyatakan Perdana Menteri dalam memastikan Felda terus maju dengan hala tuju yang kukuh dan berdaya saing. Peniaga dinasihatkan untuk mematuhi harga kawalan santan yang tidak melebihi RM17.50 sekilogram sebagaimana ditetapkan di bawah skim harga maksimum musim perayaan atau SHMMP Idul Fitri 2025 yang dilaksanakan sepanjang 24 Mac sehingga 7 April. Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sarah Hidup KPDN Kelantan Azman Ismail berkata Pegawai penguat kuasa dan pegawai pemantau harga akan sentiasa mengawal serta mengambil tindakan jika ada peniaga yang mengambil kesempatan menaikkan harga 26 barang yang dikawal termasuk santan. Semua pasar raya di seluruh negeri Kelantan kita buat pemantauan setiap hari. Okey, kita akan turun ke lapangan, di semua pasar raya untuk pastikan semua saya mengikut. Uh, arahan uh, skim harga musim peraya ini okay, dan memastikan bahawa harga yang ditetapkan tidak melebihi uh, apa yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Katanya semua kaki tangan yang bertugas turut ditempatkan di lokasi strategik seperti pasar awam dan pasar tani sepanjang tempoh skim dilaksanakan bagi memastikan kepatuhan peniaga kepada perundangan berkaitan. Mengulas lanjut, Azwan berkata pihaknya telah menjalankan 70 pemeriksaan di seluruh Kelantan sepanjang pelaksanaan SHMPP Ideal Fitri 2025 dan berjaya melaksanakan 7 tindakan kes di bawah Akta Kesalahan Anti Pencatutan 2011 iaitu memabitkan kesalahan gagal mempamerkan tanda harga berwarna merah jambu. Seorang pensyarah di sebuah institut kemahiran mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Kemaman atas lapan pertuduhan melakukan hubungan seks menggunakan objek dan persetubuhan luar tabi'i terhadap dua pelajarnya tahun lepas. Dan kesemua kesalahan tersebut dilakukan di tempat letak kereta di Mesra Mall di Kemasik dan Hotel Awana Kijal sejak 17 November hingga 1 Disember lepas. Ahmad Syahir Syarifuddin, 38 tahun, mengharapi lima pertuduhan melakukan hubungan seks menggunakan objek dan tiga pertuduhan melakukan persetubuhan yang bertentangan dengan tabi'i terhadap kedua-dua mangsa perempuan yang berusia 19 tahun. Kesalahan bagi melakukan hubungan seks menggunakan objek adalah di bawah Seksyen 377CA, kanun keseksaan yang boleh dipenjara maksimum 30 tahun dan sebatan. Manakala kesalahan melakukan persetubuhan luar tabi'i pula di bawah Seksyen 377C, kanun keseksaan yang boleh dipenjara maksimum 20 tahun bersama sebatan. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM23,000. Kes akan disebut semula 30 April depan. Dua lelaki warga Myanmar dihadapkan ke mahkamah Session Seremban atas pertuduhan melakukan penyeludupan migran terhadap 11 rakan senegara awal bulan ini. Namun tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh Luin Ko Ko, 42 tahun dan Min Zhao, 41 tahun. Selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim Datin Surita Budin kerana kes itu di bawah bidang kuasa mahkamah tinggi. Mengikut pertuduhan tertuduh telah menjalankan penyeludupan migran 11 warga Myanmar pada 5 Mac 2025, 10:55 pagi di tepi jalan besar hadapan restoran Rimba, Persiaran Lavender Heights, Seremban. Tertuduh boleh dihukum di bawah seksyen 26A Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran Atip Som 2007 dan dibaca bersama seksyen 34 Kanun Keseksaan. Sabit kesalahan penjara tidak melebihi 20 tahun denda atau kedua-duanya. Sementara itu di kamar sama, seorang lelaki tempatan S. Murugan, 52 tahun, yang bertindak sebagai operator kenderaan van juga dituduh. Timbalan pendakwa raya, Nurul Balkis Zunaidi tidak menawarkan jaminan kepada ketiga-tiga tertuduh kerana kes di bawah Atip Som 2007 tidak boleh dijamin. Kes akan disebut semula 24 April. Dari sampah jadi emas. Musola Raudah kini melangkah setapak ke hadapan dengan perancangan menubuhkan mat tahfiz sendiri. Dan apa yang menarik, silibusnya menggabungkan sains, tahfiz dan turath. Dan pendekatan ini mampu melahirkan generasi hufaz profesional yang seimbang dunia dan akhirat. Di kos pembinaan yang diperlukan sebanyak 30 juta ringgit untuk merealisasikan projek ini. Ayuh rebutlah peluang pahala untuk 10 malam terakhir Ramadan ini dengan berinfak kepada pembangunan Tafiz Al-Rawdah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan yang saya kasih sekalian, di sinilah nantinya akan terbinanya sebuah makhad yang berasaskan sains, tahfiz dan juga turas di tanah seluas 2 ekar di Beserah, Kuantan. Tanah yang hanya kira-kira 200 meter sahaja daripada Musalla Ar-Raudah. Jom sama-sama kita menyumbang untuk pembinaan Ma'had Ar-Raudah. Pelajar seramai 300 orang akan dimuatkan di sini yang mana mereka bukan sekadar mendapat pendidikan akademik melalui pendidikan arus perdana tapi mereka juga akan mendapat pendidikan hafazan Al-Quran dan juga turas di Ma'had Ar-Raudah Pelindung Perdana. Jom bersama dengan kami. Satu sedekah selangkah ke jannah. Baik, tahun lalu, 90 ribu tan makanan dibazirkan dan dibuang di seluruh negara sepanjang Ramadan. Dan data mengejutkan itu berulang saban tahun. Dan jika sisa itu tidak diurus dengan baik, ia boleh menjadi bisa kepada alam sekitar. Hakikatnya, sisa makanan yang dianggap sampah itu boleh bertukar menjadi emas dan sekaligus menjadi aset dalam industri pertanian. Laporan yang bersama wartawan... Siti Baizura Syafie Agak menyedihkan jika bulan suci Ramadan sering dikaitkan dengan isu pembaziran yang timbul daripada tabiat pembeli yang suka mengikut hawa nafsu. Makanan yang pada awalnya dianggap sebagai rezeki berakhir di tong sampah dan dibuang sebagai sampah domestik seterusnya menjadi racun kepada alam sekitar. Tidak ramai yang sedar bahawa sampah dan sisa makanan itu mempunyai harganya yang tersendiri jika diuruskan dengan baik. Namun tinjauan kru Brital Hijrah di Bazar Ramadan Presint 3 Putrajaya, pembeli dan peniaga di sini sudah dididik dengan amalan pengurusan sisa yang lebih lestari. Ia hasil inisiatif digerakkan syarikat konsesi Alam Flora untuk mengurangkan pembuangan sisa makanan. Menurut Ketua Pegawai Operasi Alam Flora Muhammad Muhazni Muhtar, di bazar ini pihaknya menyediakan 175 tong hijau khas untuk membuang sisa domestik. We cannot manage the sama ada sisa itu akan lebih atau kurang. Tapi kita boleh manage sisa tersebut. So kita memastikan bahawa kalau yang tidak terjual tu dia kita pastikan supaya jangan dia buang-buang. Dia bawa balik rumah dia ke dia buang kat belakang rumah contoh kan. Tapi kali ini kami sediakan dengan tong-tong secukupnya dan malahan kita dah kita dah ada uh, berdasarkan kategori. Again bagi kami ialah bagaimana dan juga bersama dengan Perdana Putrajaya kita menguruskan sisa-sisa yang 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 telah di di nilai as a result of all this business activity bagi pembuangan sisa cecair air seperti air balang, empat tong hitam disediakan bagi mengelak ia dibuang ke dalam longkang yang boleh menyebabkan saluran busuk dan tersumbat. Setiap malam, sisa cecair air yang dianggarkan berkapasiti dua tan sehari itu akan disedut dengan jentera vekol sebelum dilupuskan. Bagi peniaga air kelapa dan air tebu, sisa minuman itu perlu dibuang di tong roro. Sisa makanan tidak hanya datang dari peniaga tetapi juga pengguna. Laman iftar di Putrajaya sering menjadi tarikan umat Islam untuk untuk puasa secara santai. Bagi memastikan sisa pepejal diuruskan dengan lebih sistematik, sampah perlu dimasukkan ke tong oren yang disediakan alam flora. Saya juga mendapati penyediaan tong sampah hijau turut ditempatkan di setiap gerai jualan para peniaga. Punya inisiatif menyediakan tong sampah dekat depan kedai ini memang amat baguslah. Ha, sebab sebelum-sebelum ni kalau pasar Ramadan lain dia kena sediakan sendiri kerana peniaga lupa. Ha, jadi bila dah habis peniaga pun tak ada tempat untuk kita satukan sampah tu kan. Macam ni dia dah sediakan. Malam-malam lepas maghrib je, dia, dia akan datang, budak-budak dia akan datang kolek sampah lagi. Ha, dan tong-tong sampah ni memang amat-amat membantulah. Ha, sebab, okey lah, kedai-kedai dengan glove, kan? Dengan glove, dengan tisu, dengan kain ni mana-mana tak guna, kita boleh terus lep buang. Sisa makanan yang dianggap sebagai sampah memiliki sisa baiknya tersendiri di mana ia memberi manfaat kepada industri pertanian Alam Flora Environmental Solutions yang juga anak syarikat Alam Flora bertanggungjawab mengolah sisa makanan terbuang untuk dijadikan baja organik. Proses yang berlaku di sini adalah iaitu kita namakan sebagai pre treatment yang mana kita akan keluarkan. Walaupun dalam apa tu kumpulan sampah tu ada juga sikit sikit lagi sampah yang tak boleh dirawat. Contohnya seperti plastik, ada juga kadang kadang termasuk sudu, benda benda bahan asing di dalam sisa makanan so ini semua akan dikeluarkan aa, bagi memastikan kualiti baca tu nanti adalah yang terbaik bagi setiap 100 kg sisa makanan, ia mampu menghasilkan kira-kira 30 kg baja organik. Selain diagih kepada kebun komuniti di bawah Perbadanan Putrajaya, baja organik itu juga akan dijual di pusat kitar semula pada harga rendah. Data terbaru alam flora menunjukkan kutipan sisa pepejal domestik mencatatkan penurunan dalam tempoh 20 hari Ramadan tahun ini berbanding tempoh sama pada tahun lalu. Kerjasama dengan Perbadanan Putrajaya yang juga dipantau oleh SW Corp ini menunjukkan pengurusan sisa yang sistematik di Bazar Ramadan Presen 3 dan komitmen tinggi dalam memastikan kebersihan dan kelestarian alam sekitar. Di sebalik kemeriahan di Bazar Ramadan ini tentunya ada cabaran yang perlu diberi perhatian oleh semua pihak terutama dari aspek kelestarian alam sekitar. Yang tadi melibatkan isu pembaziran makanan dan juga isu kebersihan yang perlu ditangani bagi memastikan Bazar Ramadan terus menjadi mampan dan juga mesra alam. Dan apatah lagi di armada ini juga kita dituntut untuk uh, mengamalkan uh, sifat sederhana dan juga berjimat cermat dalam berbelanja. Saya बजर Shahfil untuk berita Al-Hijrah. Kesibukan kerja serta tuntutan tugas menyebabkan ramai mengambil peluang waktu rehat untuk mencari kelengkapan raya dan kesempatan itu juga antara waktu terbaik kerana pengguna tidak perlu bersesak-sesak malah ada peniaga yang sudah menawarkan diskaun lebih awal. Tinjauan kru berita Al-Hijrah di sekitar Jalan Tar tengah hari tadi mendapati Bazar Aidilfitri kelihatan tenang dan tidak bersesak seperti waktu malam. Situasi itu memberi peluang kepada individu yang bekerja di kawasan sekitar untuk cuci mata. Malah ada juga yang berniat untuk membeli terus kelengkapan raya. Walau bagaimanapun berbaki kurang seminggu sebelum syawal, pengguna terpaksa akur jika pakaian yang diidamkan sudah kehabisan stok atau tiada lagi saiz yang sesuai. Mostly banyak barang dah tak ada sebab semua orang pun berpusu-pusu kan nak datang, nak beli. So banyak saiz dah tak ada lah. Cari alternatif lain macam kala lain ke apa ke yang bersesuaian lah tu je. Lazimnya rata-rata peniaga mula menawarkan diskaun atau potongan harga pada saat-saat akhir atau malam raya namun ada juga peniaga yang sudah memberi harga runtuh kepada pengunjung yang datang. Alhamdulillah so far mana-mana butik ataupun uh, kedai yang kita masuk tadi uh, memberi diskaun lah uh, mungkin sebab uh, orang yang pertama masuk uh, ke dalam kedai tersebut ataupun uh, tu memang harga-harga last minute uh, yang diorang tawarkan pada kami. Uh. Uh, diskaun memang diskaun lah tapi banyak barang lah tak ada. Kadang size tak ada, kadang colour tak ada kan. Itu yang gamble je lah ni sebenarnya. Ambil risiko lah. Walaupun Jalan Tar tidak lagi semeriah dulu... Namun lokasi itu masih lagi menjadi tumpuan untuk umat Islam mencari persiapan raya. Dan sebagaimana kelaziman sebelum ini, malam raya di Jalan Tar antara suasana yang dinanti-nantikan kerana banyak barang yang dijual pada harga lelong. Yayasan Islam Darul Ihsan giat membangunkan sebuah kompleks khas bagi anak-anak yatim di Kelang, Selangor dan kompleks yang didirikan di atas tanah seluas 3,5 ekar ini bertujuan untuk melahirkan generasi berkepribadian unggul serta memiliki sahsiah dan akhlak yang mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Projek pembangunan ini melibatkan pembinaan pelbagai kemudahan termasuk surau, asrama pelajar, dewan serbaguna, arena kios dan taman permainan. Dengan anggaran kos sebanyak 17 juta ringgit, kompleks ini dijangka mampu menampung seramai 150 orang anak yatim dan disasarkan siap sepenuhnya menjelang tahun 2026. Orang ramai yang ingin menyumbang bagi menjayakan pembinaan kompleks ini boleh menyalurkan sumbangan ke akaun yang tertera. Lebih menarik, setiap sumbangan layak mendapat potongan cukai. Cukai Pendapatan di bawah Akta Cukai Pendapatan 1967. Selain menghidangkan rancangan keagamaan sepanjang Ramadan, TV Ahli Drah juga komited dalam pembangunan rohani kaki tangannya. Antaranya Majlis Tadarus dan Khatam Al-Quran yang merupakan acara tahunan sepanjang bulan mulia itu. Anjuran Persatuan Sukan Rekreasi dan Kebajikan Pesura TV Ahli Drah. Selain daripada kita mensajikan Al-Quran untuk para penonton, kita juga lakukan bersama-sama lah untuk Tadarus setiap hari bermula daripada hari pertama Ramadan sehinggalah katamnya hari ini. Penganjuran kali ini disifatkan antara yang tertinggi dengan 14 muslimin dan 30 muslimat. Program Tadarus ini dipimpin oleh Muallim Muhammad Nur Haziq Zainal dan Ustazah Zuhriah Muhammad Juoy. Selain program dalaman kaki tangan, TV Al-Hijrah juga akan menyiarkan rancangan Khatam Ramadan jam 10 malam hingga 12 tengah malam esok. Masjid Al-Wusta Gua Cempedak Yan yang dibina sejak 100 tahun sering mengalami kerosakan serta tidak lagi mampu menampung jumlah jemaah yang kian bertambah malah silingnya pernah runtuh akibat bumbung yang bocor dan menimbulkan risiko keselamatan kepada para jemaah. Justru pembinaan masjid baru dilihat sebagai langkah strategik bagi memenuhi keperluan ibadah dan aktiviti komuniti. Jurujakat Masjid Al-Wustah, Dato' Muhammad Fauzi Mustafa berkata kerosakan sering berulang kerana struktur masjid sudah sangat lama dan tidak mampu menampung beban serta cuaca ekstrim. Kalau kita lihat pembinaan masjid ini, memang masjid ini yang baru dibina nanti dirancang agar dapat menyediakan berbagai-bagai kemudahan yang boleh memberikan keselesaan kepada para jemaah terutamanya ruang solat yang lebih luas yang boleh menampung uh, hampir 2000 uh, orang jemaah insya-Allah dalam satu-satu masa dan kita perlukan juga bilik pengurusan jenazah dan juga uh, ruang parkir yang mencukupi untuk jemaah serta ruang tandas dan juga ruang rehat untuk uh, lelaki dan juga wanita oleh itu, pembinaan Masjid Baharu dilihat penyelesaian jangka panjang yang lebih berkesan. Projek pembinaan Masjid Baharu ini dijangka menelan kos RM10 juta ringgit yang menyediakan kemudahan lebih moden dan praktikal. Mereka yang ingin membantu boleh menyumbang ke akaun tertera dan mengimbas kod QR. Lagi pejuang Hamas, Syahid. Lebih 50,000 penduduk termasuk lebih 15,000 kanak-kanak syahid dengan berjuta-juta lagi sedang berjuang meneruskan hidup dalam keadaan daif dan ketakutan. Dan lebih sadis, Ramadan mereka disambut dengan berdilan bom bertalu-talu dari udara dan darat selepas rundingan genjatan senjata fasa kedua dicabur rejim Tel Aviv. Keadaan bertambah buruk apabila Zionis menyekat bantuan kemanusiaan seperti bekalan makanan, air, ubat-ubatan dan bahan api ke Gaza. Sistem kesihatan juga lumpuh sepenuhnya. Sekatan itu mencetuskan krisis kebeluran yang serius dengan lebih 1.1 juta penduduk Gaza kini berisiko tinggi menghadapi kelaparan, kekurangan zat makanan terutama kanak-kanak. Memahami keperitan rakyat Gaza yang berbuka dan bersahur tanpa makanan sepanjang Ramadan, Pertubuhan Peduli Insan Malaysia meneruskan misi kemanusiaan melalui kempen infak Ramadan yang kini masuk tahun ke-14. Dengan kerjasama rakan pelaksana di Gaza, Peduli Insan mengagihkan pak makanan iftar dan sahur. Setakat ini, lebih 209,000 individu telah menerima manfaat melalui agihan di 219 lokasi di Gaza, Syria dan Yaman. Mengambil keberkatan 10 malam terakhir Ramadan, orang ramai yang ingin menyumbang boleh salurkan ke nombor akaun atau kod QR yang tertera. RM30 yang anda sumbangkan boleh memanfaatkan 5 orang tajaan pek iftar. Jurucakap Hamas Abdul Latif Al-Qanwa terbunuh dalam serangan udara Israel di utara Gaza dan insiden membabitkan figura utama pejuang Hamas itu terkorban selepas kemahnya menjadi sasaran tentera Tel Aviv di Jabalia. Sumber perubatan berkata serangan di kawasan terkepung itu pada masa sama mencederakan beberapa orang. Awal minggu ini sahaja seorang anggota pejabat politik Hamas Ismail Barhum dan pemimpin kanan Hamas Salah Al-Bardawil Syahid Angkara Zionis Israel Menurut Hamas Ismail dan Salah antara 20 anggota badan pembuat keputusan Hamas yang 11 daripadanya terbunuh sejak permulaan perang pada akhir 2023 minggu lalu Israel mencabul gencatan senjata ketika rundingan fasa kedua sedang dijalankan dengan meneruskan operasi ketenteraan dan pengeboman udara dan darat di Gaza untuk membebaskan baki tebusan. Kementerian Kesihatan Gaza merekodkan sekurang-kurangnya 830 orang dengan lebih separuh daripadanya kanak-kanak dan wanita terbunuh sejak Israel meneruskan serangan di Gaza pada 18 Mac lalu. Pertubuhan Akademi bayan komited memperkasa golongan mu'alaf dalam sektor pendidikan, terutamanya anak-anak mu'alaf untuk menjadi da'i. Dan dia agar mereka dapat menyebarkan agama Allah dalam bahasa dan budaya masing-masing suatu hari nanti selain silibusnya yang terkini dan futuristik. Keunikan pada kompleks Akademi Albayan terserlah pada rekaan bangunannya yang tampil dengan tiga ciri budaya Melayu, Cina dan India di pintu masuk masjid yang menjadi simbolik walau pintu bangsa mana yang kita masuk kita tetap menyembah Allah yang satu. Ayuh berinfak di bulan mulia ini kepada Pertubuhan Akademi Al-Bayan demi pembangunan umah. Terima kasih. Sekian berita Al-Hijrah untuk malam ini. Kepada yang pulang ke kampung halaman masing-masing, berhati-hati di jalan raya. Saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim dan jurubahasa isyarat Muhammad Amsyar Zamani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri. Selamat malam.